Hello, nama saya ialah Muhammad Hidayat bin Azman. Saya daripada guru 4, seksyen 1 dan saya akan menerangkan nilai keusahawanan dalam filem Thailand yang berjudul The Billionaire. Dalam cerita ini, terdapat banyak nilai-nilai keusahawanan yang kita boleh ikut dan contoh. Tetapi saya akan menerangkan 3 sahaja, iaitu kreativiti, tanggungjawab dan juga tidak pernah berputus asa. Filem ini menceritakan tentang seorang budak daripada anak orang kaya yang dia malas belajar sebab jiwa dia ingin berniaga, usahawan. Daripada situ dia menempuh pelbagai dugaan sehingga akhirnya berjaya menjual barang dia yang paling terkenal, iaitu Tokanoi. Cerita ini mengisahkan tentang sejarah Tokanoi, iaitu seaweed yang kita boleh jumpa dekat 7E. Pertama sekali ialah nilai kreativiti. Dalam filem ini menunjukkan bagaimana pelakon utama sentiasa kreatif untuk menyelesaikan masalah-masalah dia. Macam mana dia kreatif untuk menjual produk-produk dia. Macam mana dia kreatif untuk pastikan produk dia tu adalah yang terbaik walaupun akhirnya gagal. Tapi proses dia untuk mula berniaga tu dan maintainkan perniagaan dia tu memerlukan banyak nilai-nilai kreativiti yang kita boleh contoh. Sebagai contoh, dia menjual barang perniagaan, menjual DVD player. Macam mana dia berjaya nego dengan penjual DVD player itu sehingga akhirnya dia berjaya membeli sehingga 30 atau 40 unit DVD player untuk dia jual. Namun begitu akhirnya gagal. Seterusnya, dia menjual kacang. Masa dia jual kacang, dia berjaya menarik pelanggan dengan pelbagai kaedah yang kreatif. So akhirnya pelanggan ramai membeli barang kacang dekat dia dan lain-lain. Seterusnya, nilai tanggungjawab. Keluarga pelakon utama ini sebenarnya adalah orang yang kaya, tapi akhirnya dia orang ada masalah kewangan yang mana dia orang ada banyak hutang. Dia menyebabkan keluarga dia orang terpaksa terbang ke luar negara. Tapi sebabkan dia yakin, tapi pelakon utama ini yakin dengan perniagaan yang dia buat dan dia yakin bahawa perniagaan itu boleh maju dan akhirnya boleh bayar hutang family dia supaya family dia akhirnya boleh pulang ke tanah air. So daripada sini kita belajar bahawa untuk kekal berjaya dalam keusahawanan ni, kita kena ada nilai tanggungjawab, bukan untuk diri kita saja tetapi untuk orang sekeliling kita, yang mana mereka ni akan menjadi kekuatan supaya kita sentiasa terus maju walaupun menempuh pelbagai dugaan dalam keusahawanan ini. Dan akhir sekali ialah tidak pernah berputus asa. Dalam cerita ini menunjukkan berkali-kali pelaku utama gagal dalam perniagaan dia. Pertama, dia gagal dalam perniagaan DVD player dia. Kemudian dia gagal dalam perniagaan kacang dia. Kemudian dia gagal dalam perniagaan seaweed dia. Ya, sebenarnya masa kali pertama dia propose seaweed dekat 7E gagal sebab dia tidak menepati banyak spesifikasi. Tapi atas usaha dia yang tidak pernah berputus asa, akhirnya dia berjaya meyakinkan pihak 7E tentang kualiti produk dia. Kemudian walaupun dia mempunyai banyak kegagalan, dia improve. Dia sentiasa berusaha untuk improve dia punya produk, memastikan dia punya packaging menepati spesifikasi, dia punya pekerja menepati SOP yang digunakan dan juga fasiliti kilangnya. Akhirnya atas nilai dia yang tidak pernah putus asa, dia berjaya mengembangkan jualan Tokanoi sampai 20 negara. Dan sampai ke negara kita pun kita berjaya jumpa Tokanoi ini. Dan akhirnya walaupun dia telah memperoleh banyak kegagalan dan start bisnes yang dia buat, akhirnya dia berjaya memperoleh kejayaan sebabkan dia tidak pernah putus asa. Akhirnya dia berjaya bayar hutang family dia, berjaya membina sebuah empire yang sangat besar dan terkenal sampai hari ini. Ini adalah individu sebenar pengasas kepada Tokanoi. Nama beliau adalah Itipat Peradachepat. Beliau lahir di Bangkok, Thailand. Currently beliau adalah chairman kepada company Tokanoi, company yang menjual seaweed yang kita boleh jumpa dekat 7E itu. Dan kejayaan company dia adalah berjaya membuat net profit sebanyak 160 juta baht pada suku ketiga pada tahun 2017. Sekian dan terima kasih.